welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resipi yang baru. Hari ni Lina nak buat kuih tiaw basah. Yes. Siapa yang pernah makan kuih tiaw basah memang you tahu macam mana rasa dia kan. Lagipun kali ni kita nak buat kat rumah mestilah lagi sedap. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe. And then jangan lupa untuk like my videos and share video saya dengan kawan-kawan anda semua. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk membuat kuih tiaw basah. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil satu paket kuih tiaw ya. Yang ni kuih tiaw goreng punya, jangan beli yang sup punya tau. Okey, satu paket kuih tiaw. And then untuk first kita kena gorengkan kuih tiaw ini dengan kicap cair dan kicap pekat. Okey. Kicap cair dan kicap pekat ni Lina ambil 1 tablespoon ya. So first kita kena goreng dulu kuih tiaw, then kita kena keluarkan dia, then kita kena buat dia punya kuah. Okey, untuk buat kuah tu kita perlukan fish cake. And then bawang putih lebih kurang 3 ulas bawang putih yang kena cincang macam ni ya, cincang halus. And then any MSG yang you all ada, tapi Lina nak masukkan separuh cube pati ayam ya. And then kita pernah masukkan sayur sawi, then telur 1 biji. Minyak untuk menumis nanti Lina nak letakkan minyak bijan dan juga minyak masak biasa. And then kena seasoning dia, garam sedikit dan gula sedikit, white pepper, okey, lada putih, and then kicap cair dan juga air. Okey, air lebih kurang 2 cawan lah ikut kuantiti kuih tiaw. Kalau kuih tiaw tu banyak, you kena tambahkan air. And then kita perlukan tepung jagung. Okey, kita perlukan bancuhan tepung jagung ya. Okey, mula-mula kita gorengkan dulu kuih tiaw ya. So Lina masukkan sedikit minyak masak. Dan juga sedikit minyak bijan. Okey, masukkan kuih tiaw. Dan kita masukkan kicap cair dan kicap pekat yang kita mix tadi. Okay, kita goreng sehingga kuih tiaw tu naik wangi ya. Okay. Sekarang dalam kuali yang sama kita masukkan sedikit lagi minyak. Lina masukkan minyak bijan ni lagi sekali ya. Sikit cukup. Minyak bijan ni dia rasa bau dia memang menyelerakan kita bila kita makan. Kita masukkan bawang putih.
masukkan ayam, isi ayam ya. Okay, since kita buat kat rumah, kita boleh tambah lah apa lagi seafood kita nak, macam udang ke, sotong ke. Okay, sekarang masukkan air. Sekarang di sini Lina ambil 500 ml air ya. Okay, masukkan cube pati ayam. Then fish cake. Sawi ni bahagian batang Lina masukkan dulu ya. Dan masukkan half teaspoon of kicap cair. Dan masukkan lada putih. Sedikit garam. Lina tak masuk garam banyak sebab Lina masuk cube pati ayam kan. Nanti lepas kuah dah start didih, kita boleh rasa dulu dan kita boleh tambahkan perasa yang kita perlukan ya. Masukkan sedikit gula. Lina masukkan gula perak. Just 1/4 teaspoon lah. Dalam bahasa Cina kita panggil dish ni wantan ho, okey. Memang I punya family members, my mother side suka makan wantan ho. Okay, Lina tambahkan sayur sawi. Dan sekarang Lina masukkan bancuhan tepung jagung. Yang ni Lina bancuk 1 tablespoon je. 1 tablespoon tepung jagung. Okey, dan kita masukkan telur 1 biji. Okey, once telur dah masak, kita boleh tutupkan api ya. Jom kita hidangkan.
kawan-kawan, itu dia wantan ho, kuih tiaw basah dah ready untuk dihidang. Okey, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.